Apa? Ha? Ha? Ada orang nak belajar Photoshop? Ha? Ya? Oh, belajar Photoshop. Boleh. Ni macam ni. Macam ni. Kita buat background macam ni. Ni kita buat belajar. Okey? Boleh? Ha, jom. Okay, mic check. 1, 2, 1, 2. Okay. Assalamualaikum, salam sejahtera kepada semua yang sedang menonton, yang sudi menonton tutorial saya pada kali ini. Tutorial kita kali ini ialah tentang macam mana kita nak belajar cara-cara menghilangkan background di portrait foto yang kita ambil sama ada daripada kamera ataupun daripada internet. Dalam tutorial yang lepas, kita telah belajar cara menyunting gambar menggunakan 100% aplikasi percuma yang terdapat di dalam Play Store dan juga App Store. Kali ini kita akan guna pakai gambar-gambar yang telah diedit atau disunting dalam menggunakan aplikasi tersebut. Dimuat naik ke aplikasi Photoshop. So, apa tunggu lagi? Jom! Okey, ini adalah contoh. Kalau kita tengok, pay attention dekat type ni. Contoh gambar file PNG dan juga JPEG. JPEG ni kalau kita tengok. Okey, ini gambar JPEG. Okey. Dia boleh nampak lah tonasi putih dengan background yang diambil. Ada grey sikit, ada kelabu sikit. Okey, kalau kita tengok PNG pula, gambar dia pure white. Maksudnya daripada border ni memang tak ada border. Border dia dekat sini. Border dia semua dekat sini. Dekat subjek. Dekat subjek ni sendiri. So, kita akan muat naik gambar-gambar ni semua dekat dalam Photoshop. Ni kita tengok. Kalau kita tengok gambar ni, yang half pun sama juga. Sama juga. Okey. So, apa tunggu lagi? Jom kita jump straight to Photoshop. Kita tengok the differences between all of them. Okay, jom. Okay, kalau kita tengok ini layer dalam Photoshop ni. Semua yang kita muat naik ke dalam aplikasi Photoshop ni, semua kita akan nampak layer daripada sini, layer. So, layer ni background dia. Okay. Kita namakan background ni layer 0. Okay, kita ambil lagi gambar yang tadi. Yang kita ambil half. Okay. Kita ambil, kita masukkan kat sini. Okay, nampak tak? Ini PNG, gambar PNG yang kita ambil. Dia background transparent. So, macam mana kita nak hasilkan gambar transparent ni? Okey, jom kita tengok. Okey. Kita pergi kepada Magic Wand ni. Kita pergi kepada quick selection. Kita boleh tekan select subject kat sini. Select subject. Dia akan terus ambil subjek kita. Okey, so nampak gayanya dia memang dah gunakan inilah. So jadi apa yang kita buat? Kita pergi kepada layer mask, kita terus buat layer mask. Okey. So nampak lah kat sini. Senang aja kan? Okey, kita nak check balik background ni transparent ke tak. Kita tambah backdrop warna hitam. Kita tengok. Ada tak cacat celah? Nampaknya ada cacat celah especially dekat lengan. Okey, dekat lengan ni kita silap. Okey, ni senang je.
kita pergi dekat sini, kita dekat layer ni ada layer mask. Okey, kita terus pergi kepada brush. Make sure brush ni kita gunakan putih. Okey, kita paint. Bagi dia. Okey. Tu satu. Rasanya tak ada dah kot. Ada dekat rambut dah. Dekat rambut. Okey, kita pergi tengok dekat rambut. Okey, dekat rambut ni macam mana kita nak buat? Susah ni. Kan? Jadi apa kita nak buat? Kita pergi dekat lasso. Lasso tools ni, kita ambil dia daripada sini. Kita ambil daripada sini. Kita select minimum. Tak pun kita pergi ke filters, kita pergi others, minimum. Okey. Satu. Tu, ini okey. Okey. Ini pun ada lagi, sakit baki ni ada lagi yang tak berapa cun. Jadi kita pergi kepada minimum tadi. Okey. So the rest tu saya rasa macam highlight je, kita boleh tinggalkan lah. Tak perlu kita nak pixel peeping, orang panggil pixel peeping sangat Okey, minimum. Okay, so there you go. Kita dah rasa dah boleh inilah sikit. Mungkin kita touch up sikit lagi yang dekat sini. Ambil lasso ni. Minimum. Okay, kita ambil kat sini. Ambil kat sini. Filter minimum. Filter minimum ni. Okey. Okey tu. Okey. So sekarang ni gambar ni kita boleh export dia ke mana-mana je. Okey, sebab gambar ni dah memang betul-betul perfect untuk kita superimpose dekat mana-mana area yang kita nak. Okey, kalau ada background ke apa ke, kita boleh buat lah. So contoh kita akan masukkan background ni. Okey, kat sini kita ada graphics untuk kita masukkan dia sebagai emblem dekat kita punya subject tadi, which is ni. Okay, so apa kita nak buat? First kali kita nak jadikan ini background, yang ni kita nak jadikan dia foreground. Okay, so kita gunakan pen tool, curvature pen tool. Okay, kita start daripada luar. Okay, kita masukkan dia dekat sini. Kita pergi ke work path. Okay, dia dah select tepat dia. So kita tekan alternate, control, lepas tu kita klik. Dia betul kan lah. So jadi kita pergi dekat layer, kita tekan control X untuk cut. Okay, dan kita paste. Control shift V untuk samakan.
Jadi apa kita buat? Kita ambil background kita ni, kita paste. Dapat tak? Tentu dapat kan? Okey, jadi yang ni kita masukkan dia dekat layer atas bawah. Yang ni dia jadi foreground, yang ni dia jadi background. Nampak? So bila kita dah jadikan dia macam tu, kita tekan control untuk transform. Boleh tak? So you get the picture lah. You get the idea macam mana kita nak inikan dia. At the moment file ni besar ya. Kita kena kecilkan dia untuk dapat macam mana. Okay. Yang the rest ni kalau kita nak kita nak tutup semua ni, kita klik kat masking layer ni. Kita gunakan selection tools yang ada, which is kita gunakan elliptical. Kita ambil daripada atas ni. Okey. Kita pergi Ctrl Z. Elliptical. Okey. Elliptical yang ada. Kita pergi kepada Ctrl Shift. Okey, kita dapat ni. Sekarang kita select inverse. Kita paint saja. Paint aja, ya. Kita paint. Okey. So kita dapatlah gambar macam ni. Lepas ni kita boleh save as. Kita save as PNG. So save. Okey, itu saja. So selamat mencuba.